Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anda bersama dengan saya Amy Sofi Ahmad Dalam Waalaikumsalam Satu rancangan yang kita adakan Sebelum kita melelapkan mata Sebelum kita beradu Untuk kita renung-renungkan kembali Apa yang kita lakukan pada hari ini Untuk kita muhasabah diri kita Dan tajuk kita pada malam ini Ialah berkenaan dengan Insan yang paling dicemburui Para penonton kita nak cerita Berkenaan dengan cemburu ini daripada sudut yang positif bukan malam ni bukan cerita cemburu yang hasad dengki dan sebagainya tetapi insan yang dicemburui dan kita akan bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhammad Azli Abdullah Al-Hafiz pengurusi Musallat Rawdah Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz ya. malam-malam ke sini patutnya lepas ni kita buat recording kat Musallat Rawdah hmm, insyaAllah jadi Ustaz bila cerita pasal cemburu ni semua orang ada rasa cemburu jealous budak-budak ke umur berapa orang tua ke normal, ha, normal tapi kita nak cerita pada malam ni Ustaz sebelum kita nak tidur ni Kan? Nak cerita hmm. pasal cemburu Ada tak orang yang uh, Semua orang cemburu kat dia Cemburu yang baik lah eh. hmm. Cemburu bukan cemburu yang, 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 yang Busuk hati ni hmm. Cemburu yang hatta Nabi pun cemburu kepada dia Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wa ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna sayyidina muhammad Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Alhamdulillah malam ni kita sembang pasal cemburu ke. Hmm. Nah ini bukan cemburu suami isteri bukan. Tapi bincang ni orang yang dicemburui. Hmm. Siapa yang cemburu tu para nabi dan juga uh, para syuhada. Nabi sebut dalam satu hadis kudusi. riwayat Imam Tirmizi. Nabi kata apa? Saya sebut uh, matan dia. Uh, hmm. An Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah azza wa jalla. Allah berfirman. Hmm almutahabbu fi jalali lahum manabirum min nur yughbituhum annabiyun wash shuhada ha, itu dia punya matan hadis nabi kata apa orang yang berkasih sayang atas keagunganku kerana kerana Allah lillahi taala persahabatan ataupun berkasih sayang kerana Allah orang ini Allah hadiahkan satu mimbar ataupun mimbar-mimbar daripada cahaya yang mana hadiah Allah beri ini menyebabkan para anbiya atau para salah atau para nabi mencemburi mereka bahkan begitu juga para syuhada. Luar biasa ini sebab nabi nak cemburu apa? Kalau kita kata cemburu seolah-olah macam negatif. Tapi inilah dia cemburu yang positif. Cemburu yang kata ulama cemburu yang Uh, tidak sampai tahap menginginkan nikmat itu Allah tarik daripada okay. yang dapat nikmat. Uh. Itu biasa. Uh, maknanya uh, setengah ulama lagi kata cemburu ni ialah cemburu yang hmm. kalau boleh nak dapat yang sama. Ha hmm. uh, kenapa itu mereka apa. cemburu? Ha uh, kenapa mereka cemburu sangat? Sesemuah pula malam ni. Uh. Kenapa cemburu sangat? Kerana uh, antara kelebihan yang mereka dapat ialah mereka dapat apa mimbar bercahaya. Bahatu apa mereka ni saya sebut antara kelebihan-kelebihan yang mereka dapat berdasarkan yang disebut oleh seorang ulama hari ini nama Dr Mustafa An-Nadwi, Dr Mustafa Abu Sulaiman An-Nadwi antaranya ialah uh, ada satu hadis Nabi yang disebut berkenaan dengan adakah dapat mimbar saja atau dapat tempat duduk? yang daripada cahaya saja. Mana daripada cahaya ni bukan bukan letak lampu. Daripada cahaya, bayangkanlah cahaya itu adalah mimbar mereka. Jadi antaranya ialah bukan sekadar mereka dapat mimbar atau dapat tempat daripada cahaya, tapi mereka ni, mereka ni fayaj'ala wujuhahum nura. Allah jadikan muka mereka bercahaya. Allah jadikan apa pakaian mereka bercahaya. Allah jadikan uh, mereka ini apa berseri-seri pada hari kiamat esok mereka inilah kata nabi aulia Allah mereka ini adalah aulia Allah mereka ini adalah wali-wali Allah yang la khaufun alaihim wala hum yahzanun ini rupanya up para wali Allah siapa mereka ini simple saja nabi kata al mutahabbun fi jalali mereka yang berkasih sayang kerana Allah mana bertemu dengan dan berpisah kerana Allah. Maknanya kalau ada dua orang kawan, Si A dengan si B, hmm. mereka ni berkawan mungkin daripada zaman sekolah, masuk universiti sekali, kemudian berpisah pun masing-masing dah kahwin. Mm. Jadi bila dah kahwin, walaupun jauh tapi sentiasa saling mengingati. Bila, ber bila berpisah jauh, sentiasa berhubungan, apa, bertanya khabar dan sebagainya. Orang ni sebenarnya kalau dia berkawan, berkawan hmm. kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka orang ini akan dapat mimbar daripada cahaya, dia muka bercahaya, pakaian bercahaya. Asbab mereka ni betul-betul melakukan kebaikan dalam bentuk berkasih sayang sesama manusia sahaja. Indahnya agama kita kalau kita sayang pada orang kerana Betul. Allah. Allah bagi hadiah istimewa inilah yang kita kata apa satu perkara yang mudah yang kita buat tapi tak ramai nak buat. Hmm. Ha, ini kita bincang lagi sekejap lagi. Akbar. Akbar. Dan beliau Ustaz kata cerita berkenaan cemburu tu kan. Hmm. Nak tahu juga barangkali kita juga nak menjadi orang yang dicemburui. Betul. Tetapi ha, cemburu tu janganlah sampai cemburu yang cemburu kita betul. kita rasa macam cemburu Haa. yang membinasakan orang betul. tapi macam Ustaz kata tadi kalau boleh eh, jealous lah kat dia Haa. tapi kalau boleh nak macam nak juga. dia ha, nak juga nak juga pergi haji <laughs> macam dia contohnya kan dan sebagainya para penonton kita nak sambung selepas ini orang yang paling dicemburui dalam waalaikumsalam maka sesiapa berbuat kebajikan seberat zarah nescaya akan dilihatnya yakni dalam surat amalnya dan sesiapa berbuat kejahatan seberat zarah nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya surah al-zalzalah ayat 7 dan 8 para penonton orang yang paling dicemburui lillahi taala kita cemburu kepada dia kerana Allah Subhanahu wa yeah. taala. Jadi macam mana? Tapi susah juga tu Ustaz nama so, pencemburu. Cemburu, nama cemburu ni, cemburu ni dia dia sifat yang negatif sebenarnya. So, ha, tapi kita yang nak serongkan dia kepada positif. Jadi bagaimana kita nak kalau kita tengok seorang tu kita besar, harta hmm. banyak dan sebagainya. Kita pun nak rasa macam nak jadi dekat dia, kita nak ubah. Kita cemburu dengan dia, jadi kita pun nak berusaha untuk dapat, hmm. untuk kita beri kepada orang lain juga. Untuk kita bantu musalah Allah contohnya. Hmm. Jadi bagaimana kita nak switch kita punya cemburu hmm. tu? Boleh ke tidak cemburu ataupun baik. tak payah rasa apalah, biarlah dia. Imam An-Nawawi dia sebut dalam kitab at fi Adab Hamalatil Quran. Hmm. Hmm. Ini Amy belajar zaman-zaman <laughs> nak duduk menghafal Quran kan. Dia sebut... Hmm. Ada dua jenis cemburu. Al-ribtah dia panggil. Ribtah ni kita kata iri hati. Ha, iri hati. Ada dua kategori iri hati. Satu iri, iri, hati yang mubah, yang harus. Yang keduanya yang haram. Yang mubah tu ialah apa, mengharapkan kita dapat nikmat yang sama ataupun tidak berang, tidak menginginkan nikmat yang diberi kepada seseorang yang kita tengok ni, dapat nikmat itu hilang. Itu mubah. Tak ada apa-apa masalah. Tapi yang haram ialah bila tamanna zawalun nikmat bila kita menginginkan nikmat yang dapat pada kawan tu, woi mana Haji? Pergi haji tahun ni dia muda lagi. Ni mesti ya, ah, mesti kabel lah. Jadi agak-agak kau pergi haji esok ah, kena tahan dengan polis. Ah itu tamanna zawalun nikmat haram hukum dia. Imam Ghazali sebut bagi meredakan kita punya cemburu kita pada sesuatu nikmat yang Allah beri kepada seseorang. Kadang-kadang kita ni pengkat awal dia masih harus mubah lagi. Mana, mana tak ada apa-apa. Eh okeylah dapat pergi haji. Bagus alhamdulillah. Okey okey. Tapi syaitan ni dia memainkan peranan ni halus. Dia pun bisik, "Eh, takkan kata gitu kot. Dia tu muda. Gajinya kecil. Ada Kau gaji cukup besar. duit dia." Ha, <laughs> dia kecil dok duit dia. <laughs> Jadi kita pun, "Eh, tak apalah, biarlah." Mula-mula macam tu lah nama, "Eh, dia tak ya juga kan?" Entah-entah dia ni anak siapa-siapa, somebody kot dia. Jadi, cara macam mana kita nak cool down kita punya kecemburuan kita yang membawa kepada haram tadi, yang cara kita kena ingat, apa saja Imam Zulid ajar pada kita, apa saja pemberian yang Allah beri kepada seseorang, kita kena ingat itu adalah anugerah Allah khusus pada dia. Okay. Allah dengan kuasanya, dengan bijaksananya Allah, dengan rahman dan rahimnya, Allah boleh beri pada siapa yang Allah nak dan uh, atas kapasiti tertentu maka Allah berilah pada dia. Apa yang dia beri pada Amy tak sama beri pada saya. Apa yang dia beri pada saya tak sama pada Amy. Jadi kita kena letak begitu dulu. Dengan kebijaksanaan Allah maka Allah berikan sesuatu itu, satu nikmat itu pada seseorang tidak pada yang ini, yang ini pula dapat yang ini tidak pada yang ini. Itu pertama sekali. Yang keduanya, bila kita dah tahu itu adalah pemberian Allah, maka kenapa kita nak argue atas kuasa Allah? Seolah-olah kalau kita ish macam mana boleh pergi haji ni macam mana kereta dia boleh kereta besar mahal ni ha. kalau kita buat ke, ke, ke apa kerja ha. biasa-biasa kerja ha, biasa je <laughs> makan pak <merompak> bank kutlah <laughs> ha. jadi untuk meredakan kita punya kecemburuan kita kepada haram-haram Arab ni belanggar tiang elektrik ke apa ha, ke, ha. ha. jadi kita kata eh Hmm. Itu hak Allah lah nak bagi pada hmm. siapa. Kuasa Allah nak bagi pada dia. Rezeki dia lah. Jadi kenapa aku nak agih sebab Allah bagi pada dia, tak bagi pada aku. Sebab Allah bagi pada aku, tak sama dengan dia. Hmm. Allah bagi pada aku, ada ah, dia tak dapat. Contohnya, isteri aku cantik contohnya. Ha, dia, contoh lah kan. Aku, rumah aku, Alhamdulillah walaupun tak besar, tapi duduk dalam kampung, best. Sungai belakang rumah. Jadi kita sentiasa hmm. cool down dengan cara macam itu. Maknanya, Allah membahagikan rezeki tidak sama. Hmm. Ada orang yang lebih nampak pada kita, lebih tapi ada kurang yang kita tak nampak. Ada yang kita nampak kurang daripada kita sebenarnya lebih yang kita tak nampak. Ha, jadi benda-benda macam inilah. Keedah-keedah macam inilah yang dia ajar Imam Ghazali ialah cara untuk mententeramkan hati kita supaya kecemburuan kita yang dibolehkan mereka awal terkawal. tu terkawal supaya tidak pergi kepada cemburu yang bawa kepada haram. Dan sebenarnya berbalik kepada inilah antaranya ilmu. Yeah. Dan juga inilah sebenarnya yang kita bawakan dan untuk kita ni memandu kita malam-malam nak tidur-tidur kan fikir. Tak apalah, tak apalah fikir tak apalah suami aku walaupun tak kaya tapi baik. Ah, baik ya. sangat Allah ha, doktor kanlah. Kan, kan, kan. Walaupun tak handsome tapi handsome sebenarnya. Tiba yeah, cover balik kan. Oh, tak Nah <laughs> itulah. Dan juga itu ustaz kita hmm. cemburu kepada orang yeah. bagaimana pula jika lah yang menjadi orang yang dicemburui bagaimana untuk kita ni mengawal diri kita uh. supaya tak buat macam nampak macam uh, nak menunjuk kat oranglah tu nak bagi orang jealouslah tu hmm. ataupun ya Allah Tuhanku bantulah kita untuk kita ni sentiasa terhindar daripada cemburu-cemburu orang daripada ain daripada kata-kata orang yang orang cemburu sampai hmm. boleh jadi mengakibatkan berlaku sesuatu kepada kita inilah yang banyak yang orang ini lupa nak buat hmm. Satunya orang dia tahu orang cemburu pada dia. Apa tidaknya nak kereta depan penuh, melempar-lempar kereta. Orang tu dah dah pandang lain macam pandang selek. banyak salah. Dia dah tahu orang tu pandang lain macam pada dia. Sembanglah sikit. Ha. Ni dia buat ada kisah pula kan. Nampak je kereta banyak semua hutang ni. ni Itu bukan kereta aku. Itu kereta anak aku yang sulung. Nombor dua. Kereta ni nampak aja macam mahal kereta second hand semua murah yeah. aja beli tu pun anak-anak beli apa semua kita kena pandai apa meredakan kecemburuan ...kawan yeah. kawan supaya dia tidak terjebak dengan benda-benda yang haram yeah. yang kedua yang macam kadang-kadang kita juga macam Amy sebut tadi kadang-kadang kita ni melampau sangat expose kita punya yeah. ha. Terutama sekarang ni Ustaz ha, di sosial betul. dan sebagainya. Kata kita, ahli keluarga kita. Nak expose tu berpada-pada. Time Hari yeah. Raya, Tempuhlah oh gambar beraya tu hmm. supaya kita sama-sama share kegembiraan. Hmm. Tapi takkanlah hari-hari raya kot. Esok raya, lusa raya setahun beraya. Tunjuk semua nikmat yang Allah beri pada dia. Rumah dia besar. Orang lain mungkin yang tengok Allah. Oh, besar rumah dia. eh, cantiknya. Tengok anak. Ya Allah anak comelnya. Mata biru sebelah hijau sebelah. Contoh lah kan. Cantik sangat anak dia. Jadi kita kena pandai kawal benda ni semua. Kita bimbang macam apa, apa Amy sebut tadi. Terkena Ain. Kadang-kadang di kalangan orang yang memerhatikan apa yang kita share, bukan semuanya sebut Masya Allah, Tabarakallah, Subhanallah, tak sebut nama Allah, bimbang dengan kagum hanya datang daripada mata tanpa ada menyebut keagungan Allah, maka terkena air pada kita. Jadi esok kita tengok kita yang susah, anak kita sakit, kita sakit, apa semua. Kenapa kita terlalu expose. Saya so, alik eloknya kita juga nak post juga anak, Masya Allah, Tabarakallah. Awal-awal lagi kita tulis, Masya Allah, Tabarakallah, Alhamdulillah, syukur, Allah kurniakan. Tapi jangan setiap hari macam tu Alhamdulillah hari esok Alhamdulillah sampai setahun 365, 14 hari tu Dia duk post gambar Alhamdulillah Alhamdulillah orang pun lama-lama hmm, -lama, Ini bukan Alhamdulillah lagi Nak Na'udzubillah ni Nak ceritakan tentang Betapa dia tu senang Betapa dia tu bahagia Berpada-pada lah Berpada-pada Agak-agak lah Jangan sampai Apa yang kita kongsi Boleh menyebabkan kecemburuan orang lain Kita bimbang ke apa Memudaratkan diri kita Bahkan Bimbang juga mudarat pada yang nengok tu kita tak nak saudara kita ni ada yang dijerumuskan di ke dalam neraka sebab kita je punca dia dengki pada kita terjebak dengan haram punca daripada kita yang tak kawal mm -hmm. apa yang kita miliki dok expose tunjuk pada orang konon-kononnya lah apa terpaling bahagia dah istilahnya terpaling bahagia kita dah dapat isteri terpaling cantik dapat anak terpaling comel jadi hai terpaling terpaling ni kena hati-hatilah ya tuan-tuan ya Ya, dan kalau boleh kita nak menjadi orang yang dicemburui yang memberi motivasi Betul. maknanya kita ni orang cemburu kepada kita sampai orang berusaha sungguh-sungguh -sungguh. hmm. orang cemburu kepada kita yang mana nak mencapai juga apa yang kita capai kan iaitu mencapai redha Allah Subhanahu taala maknanya cemburu yang memberi motivasi yeah. itu tak apa jadilah orang yang dicemburui dan memberi motivasi kepada orang lain hmm. bukan cemburu yang membawa kepada kemudarat hmm. pada penonton kita nak sambung lagi orang yang paling dicemburui kita berehat seketika dalam Al alaikumussalam Alhamdulillah orang yang paling dicemburui ustaz kita nak tanya ada ha. tak kisah yang mana barangkali persahabatan kasih sayang yang luar biasa yang mana tahapnya dicemburui tadi kita cerita hmm. dicemburui oleh para nabi so. Ini dicemburui malaikat dan disayangi hmm. oleh Allah Subhanahu taala. Baik zaman nabi dulu ada seorang yang dia berkawan rapat best friend. Hmm. Jadi Allah sampai tahap utus malaikat apa ke bumi untuk melihat apa namanya sahabat dua orang sahabat ni cerita macam mana hadis daripada Abu Hurairah hadis ni hadis sahih imam muslim disebut lelaki ni ziarah saudara dia di satu kampung lainlah dia bukan di kampung yang sama kawan lama kemudian Allah turunkan malaikat nyama kemudian sampai lelaki eh, malaikat menyama lelaki tu sampai kepada lelaki yang nak pergi ziarah kawan tu dia tanyalah. Ani Nabi cerita. Kamu nak pergi mana? Dia kata aku nak pergi ziarah kawan aku dekat kampung sebelah. Dia ingat lelaki biasa, itu malaikat sebenarnya. Hmm. Jadi uh, malaikat dia tanya yang malaikat menyamar lelaki dia. Ada apa-apa ke -apa dengan dia yang kamu nak pergi ziarah sangat ni? Ada apa-apakah? Kau nak dapat apa-apa selagi kita kata nak dapat apa ada dapat duit ke apa? Dia kata apa tak ada apa-apa Dia kata sahaja je sebab aku sayang pada dia Aku sayang sangat pada kawan aku ni Jadi aku nak ziarah je Ziarah tu semata-mata kerana Allah Macam tu Maka mereka tadi pun yang menyamar lelaki Dia kata apa sesungguhnya aku ni adalah utusan Allah Kepada kamu Dan Allah nak beritahu pada kamu Melalui aku dia kata Allah sayang sangat pada kamu Sebab kamu ni sayang pada kawan ni luar biasa Jadi ada ada lagi tak yang macam ni Agak dalam dunia ni ada barang kali memang ada cuma ramai di kalangan kita ni berkawan tu uh, ada makna ha baik baik ada makna tu kita berkawan dengan dia sebab mungkin kerana dia anak orang kaya contohnya kita baik dengan dia mungkin kerana dia tu jawatan, boleh tolong ada jawatan. Ha, ada jawatan boleh tolong kita apa-apa jadi kawan ni kita berkawan tapi kawan yang macam ni kawan yang tidak dapat kita kata tidak dapat kasih sayang Allah. Kita berkawan ada makna. Jadi yang berlaku pada dua saudara zaman Nabi ni ialah dia berkawan sampai tahap dah berpisah pun nak jumpa lagi hanya kerana yang memheret dia tu pergi ke kampung kawan hanyalah perasaan sayang dia pada kawan tu. Kita ni kadang-kadang lupa kawan kan. Dulu masa kita sekolah-sekolah kita susah kawan kita belanja kita makan kat kantin. Ingat lagi tak lah nama kawan tu? Entah. Ada ke yang belanja aku? Padahal hari-hari kawan tu belanja kita contoh. Mungkin kita dah lupa. Jadi kalau ada kawan-kawan yang macam ni, yang kita dah tinggalkan, mungkin kita dah bekerja jawatan kita besar, mungkin uh, dia tu mungkin masih duduk di kampung ataupun tak kisah siapa, tapi jalinkan balik hubungan kita dengan dia tu. Kenapa kita nak hubungan yang kita jalinkan dengan kawan kita tu sambung balik surat rahim yang mungkin hampir-hampir nak putus sikit lagi nak putus tu kita ikat balik. Mudah-mudahan nanti Allah beri kasih sayang pada kita. Kalaupun kita hantar mereka, cukuplah kalau Allah sayang pada kita. Yang menyebabkan sayang itu menyebabkan kita masuk syurga. Berdua dengan kawan kita tadi. Allah rasa cemburu negara ha, cerita yeah. tu dan cemburu sembura memberi motivasi kita pun nak berkasih sayang dengan sahabat kita sebagaimana cerita yang telah Ustaz ceritakan tadi insya Allah inilah jadi kita nak jadi orang yang dicemburui yang memberi motivasi insya Allah dan Ustaz sebelum kita mengakhiri Salam dapat Ustaz pimpin doa untuk kita ni menjadi orang yang dicemburui yang cemburu yang membawa kepada kebaikan bukan cemburu yang membawa kepada kebobrokan kejahatan dan juga kefasadan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami berhimpun pada malam ini, Ya Allah. Memohon kehadiratmu, Ya Allah. Ampun dosa kami, Ya Allah. Dosa ibu ayah kami, Ya Allah. Dosa rakan-rakan kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah kami insan yang berkasih sayang kerana-Mu, Ya Allah. Al-Mutahabbuna fi jalalika ya Allah Jadikanlah kami ya Allah Di kalangan orang-orang yang mendapat kasih sayangmu ya Allah Kerana kami mengasihi sesama kami keranamu ya Allah Ya Rahman ya Arhamar Rahimin Ya Allah ya Tuhan kami Jika ada kecacatan pada akhlak kami dalam berkawan Dan berkasih sayang ini ya Allah kami mohon padamu, Ya Allah, pulihkanlah kecacatan dan kerosakan itu ya Allah jadikanlah kami insan yang sentiasa berkasih sayang kerana-Mu ya Allah semata-mata kerana-Mu ya Allah ya Rahman ya Arhamar Rahimin ya Allah jika ada hubungan yang tidak baik antara kami dengan adik-beradik kami dengan rakan-rakan kami dengan jiran-jiran kami ya Allah ampunkanlah dosa kami ya Allah atas kesilapan itu dan pulih kelas mula, ya Allah hubungan kami kerana-Mu ya Allah ya Rahman ya Arhamar Rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم آمين آمين يا رب العالمين Para jadilah kita meletakkan cemburu itu cemburu yang terpandu bukan cemburu yang terburu-buru maka jadilah kita menjadi orang yang dicemburui kerana untuk memajukan diri bukan kerana untuk memudaratkan diri. Cemburu yang memberikan motivasi, bukan cemburu yang mematikan diri. InsyaAllah, moga cemburu ini satu sifat yang sepatutnya kita benci, tapi men menjadi cemburu yang boleh memberikan kepada kita. Lebih dekat dengan Allah SWT, lebih meningkatkan kehidupan kita, lebih meningkatkan jati diri kita. InsyaAllah, jadilah orang yang dicemburui kerana Allah SWT. Para penonton, cukup untuk pada malam ini. Semoga kita sentiasa maafkan diri, maafkan semua. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Azli Abdullah dan kepada anda para penonton. Uhibbukum, uhibbukum fillah. Semoga kita bertemu di jannah insya-Allah. Amin. Kita berjumpa lagi ila liqa. Ma'assalamah. Titian sirat nanti membawa